إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. اللهم صلي وسلم وبارك على حبيبنا ومعلمنا وشفيعنا سيد الأولين والآخرين حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Saya nak bagi tahu dalam kuliah ringkas, insyaAllah. Teman-teman yang dirahmati Allah, suara jelas? Oh, suara jelas, insyaAllah, sahabat? Adakah suara jelas? Adakah suara jelas, insyaAllah? Kalau boleh bagi respon. Sebab semalam suara tak jelas. Waalaikumsalam warahmatullahi. Muhammad Naim Fauziah Sa'id, Muhammad Naim Saniyah, suara jelas ke, insyaAllah? Sangat jelas, alhamdulillah, baik. Saya nak bagi tahu sahabat, teman-teman, nasihat ikhlas kerana Allah. Orang bukan Islam, Kristian, Yahudi, orang kafir, dia tak akan suka orang Muslim. Awak kena tahu, orang kafir tak akan suka orang Islam. Dan jangan terpedaya, jangan tertipu. Jangan kita jadi orang yang mudah terpedaya dengan janji manis ataupun permainan politik yang dimainkan oleh orang kafir. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala, kalau bagi saya, sentiasa rujukan saya adalah Al-Quran. Quran, Allah Subhanahu Wa Taala bagi tahu kita bahawasanya orang kafir ni tak akan memegang sebarang perjanjian dengan orang Islam. Tengok Allah kata apa dalam surah At-Taubah. Sahabat kena banyak baca surah At-Taubah supaya mengenali perangai orang kafir, perangai orang musyrik, perangai orang munafik. Semua tertera dalam surah At-Taubah. Allah kata, كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين. سورة التوبة آية 7. الله سبحانه وتعالى قال كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم. اللهم حوالينا ولا علينا، اللهم حوالينا ولا علينا، اللهم في الضراب وفي الآكام وعلى منابت الشجر. الله سبحانه وتعالى كتب bagaimana orang musyrik, bagaimana orang musyrik akan ada perjanjian, كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام. Allah Subhanahu Wa Taala kata orang musyrik ni dia tak akan pegang perjanjian, tapi kita orang Islam kalau ada perjanjian kena jaga. Sebab tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baginda menjaga perjanjian. Ada satu hadis riwayat Sahih Bukhari, Hudzaifah radhiyallahu anhu, Hudzaifah ibn al-Yaman, bila dia berhijrah daripada Makkah, orang kafir, orang musyrikin di Makkah tidak membenarkan Hudzaifah radhiyallahu an keluar daripada kota Makkah sehingga dia berjanji kepada mereka bahawasanya dia tidak akan membantu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam peperangan Badar. Maka Hudzaifah radhiyallahu an
berjanji kepada orang musyrikin bahawasanya Hudzaifah radhiyallahu an berjanji kepada orang musyrik bahawasanya dia tidak akan melawan mereka dan tidak akan memasuki peperangan walaupun dia berhijrah untuk jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila Hudzaifah sampai ke Rasulullah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat dalam keadaan bersiap sedia untuk peperangan Badar, Hudzaifah cerita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahawasanya dia dapat melepaskan diri daripada cengkaman orang musyrikin, boleh keluar daripada Makkah. Musyrikin membenarkan dia pergi ke Madinah dengan syarat, satu syarat, jangan membantu Muhammad dalam apa jua peperangan. Maka Hudzaifah janji orang musyrikin. Bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tahu cerita Hudzaifah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata, awak tak boleh menyertai kami sebab engkau telah berjanji walaupun dengan orang kafir. Orang Islam kena pegang janji. Tapi tuan-tuan rahmati Allah, Allah Subhanahu wa taala sebut satu perkara. Orang kafir keseluruhan tidak akan pegang janji dengan orang Islam. Tak akan. Allah Subhanahu wa taala sebut ayat 8 surah Taubah. Kaifa wa yadhharu alaikum la yarqubu fiikum illa waladhimma yurdunakum bi afwahihim wa ta'ba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun. Kaifa wa yadhharu alaikum la yarqubu fiikum illa waladhimma. Allah Subhanahu wa taala kata, bagaimana kalau orang kafir ataupun musyrik, kalau mereka dapat peluang, mereka dapat kemenangan atas orang Islam, Allah kata la yarqubu fiikum illa wala dhimma, mereka tak akan pegang sebarang perjanjian. Allahu akbar. Wallahi tuan, saya bila tengok Al-Quran dan bila kaji bagaimana pengkhianatan angkatan tentera Holland, Belanda. Belanda bila diutuskan satu batalion Belanda daripada UN untuk menjaga pelarian-pelarian Bosnia, untuk mewujudkan satu kawasan zon selamat supaya rakyat Bosnia dapat kawasan terlindung daripada kekejaman tentera Serbia. Tapi subhanallah, tentera Holland meminta semua lelaki-lelaki Bosnia supaya serah senjata dengan alasan tentera Holland, yakni Belanda, akan jaga, akan lindungi lelaki-lelaki Bosnia. Bila lelaki-lelaki Bosnia anak muda serah senjata dan mereka percaya kepada tentera Belanda, tiba-tiba tentera Belanda membenarkan tentera Serbia untuk masuk dan bunuh semua anak muda Bosnia, bahkan askar-askar Serbia yang mereka sebenarnya adalah Orthodox, Kristian Orthodox, mereka merogol wanita-wanita Islam Bosnia. Dan ini semua tuan-tuan rahmati Allah dalam sejarah tercatat. Sebab tu Allah Subhanahu wa taala kata kat kita, kalau kita baca Quran, Allah Subhanahu wa taala, sebab media kita tak boleh percaya. Media barat ataupun media Rusia, dua-dua penipu. Tak boleh nak percaya. Allah kata apa? Kaifa wa yadhharu alaikum. Kaifa wa yadhharu alaikum la yarqubuna. كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم. Allah kata, orang kafir ni pandai keluarkan kata-kata manis. Allahu Akbar. Kata-kata manis. Kita tengok sekarang ni, orang Islam kita terpedaya. Kadang-kadang saya tak sokong mana-mana negara. Kalau saya tahu negara ni adalah negara bukan Islam, saya tahu negara ini tidak akan menepati janji. Tengok Amerika Syarikat, tengok Eropah, Rusia, sama je. Semua ni negara yang akan membodohkan umat Islam. Allah Subhanahu wa taala kata, "Yurdunakum bi afwahihim." Mereka pandai, paling pandai memberikan kata-kata janji manis untuk mengambil hati kita. Subhanallah. Saya ingat Vladimir Putin tahun 2015. Beliau telah membina masjid paling besar di Moskow di bulan September. Subhanallah. Kemudian esok hari tu, jet-jet pejuang Rusia pergi bedel umat Islam di Aleppo,
di Hama, di kawasan-kawasan Ghouta, di bedel umat Islam di sana dibunuh. Allahu Akbar. Dia menipu kita dengan kononnya buat satu masjid. Adakah membuat masjid satu syarat seorang itu menjadi orang yang baik? Tidak, tuan-tuan rahmati Allah. Orang munafik di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mereka buat masjid. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله ولا يحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون لا تقم فيه أبدا. الله سبحانه وتعالى ملارى نبي محمد صلى الله عليه وسلم supaya mendirikan salat di masjid orang munafik. لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحب أن تقوم فيه فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. الله سبحانه وتعالى membongkar kan masjid yang dibina oleh orang munafik kerana mereka membina masjid ini bukan kerana Allah tapi untuk membecah belah umat Islam. Jangan percaya tuan-tuan. Wallahi jangan percaya barat, Amerika Syarikat ke, Ukraina ke, Rusia ke, mereka ni semua orang kafir. Ingat, kita bahagia insya-Allah. Kita orang Islam bila tengok barat dengan timur, bila tengok Rusia dengan barat peperangan, saya kata alhamdulillah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan dua-dua negara kafir ini peperangan berpanjangan. Biar Allah Subhanahu wa taala hancurkan mana-mana negara yang pernah terlibat membunuh umat Islam. Allahu akbar. Kaifa wa'i, kembali kepada surah At-Taubah ayat 8. Kaifa wa'i yadhharu 'alaykum la yarqubu fiikum illa wala dhimma yurdunakum bi afwahihim wa ta'ba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun yurdunakum bi afwahihim. Mereka ambil hati kamu wahai orang Islam dengan mulut kata-kata manis, janji manis, tapi hati mereka penuh dengan sakit hati dengan kita. Wa ta'ba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun, kebanyakan orang kafir, kebanyakan orang Kristian di barat fasiqun, slewing. Subhanallah, Allahu akbar. Tuan-tuan rahmati Allah, tengok bagaimana India membantai umat Islam di India. Manakah barat? Manakah Amerika Syarikat? Kenapa? Kerana mangsa yang dibunuh, yang disiksa adalah saudara seagama kita di India. Kerana mereka Muslim, mereka dibantai, mereka dinafikan hak kerakyatan mereka, mereka ditindas. Itulah tuan-tuan rahmati Allah. Once you are Muslim, awak adalah musuh mereka. Bagi saya, saya lebih, bagi saya insyaAllah, walau bagaimanapun, Malaysia tetap yang terbaik insyaAllah. Bukan saya nak pertahankan Malaysia, kita banyak juga kezaliman di sini, tapi Malaysia negara Islam. Walau bagaimanapun, insyaAllah Malaysia tak akan menzalimi orang Islam. InsyaAllah. InsyaAllah. Kalau orang tanya saya sokong Malaysia lah. Di segi Islam di Malaysia, insyaAllah Islam terpelihara. InsyaAllah. Walaupun kita kadang-kadang sakit hati dengan setengah pihak yang menzalimi umat Islam, kita sakit hati dengan kementerian-kementerian yang menyusahkan rakyat dengan booster, dengan vaksin, tapi apapun Malaysia tetap negara Islam insyaAllah. Tetap hati orang Islam di Malaysia ni hati yang murni. Sahabat, teman-teman yang dirahmati Allah, jangan bergaduh sesama kita kerana musuh Allah dan musuh Allah bergaduh. Rusia adalah musuh Allah, musuh Islam. Amerika adalah musuh Allah, barat adalah musuh Allah. Semua ni orang yang pernah memusuhi Islam. Jenayah Amerika Syarikat di Afghanistan, kita tak boleh lupa. Jenayah Amerika Syarikat di Iraq, kita tak akan lupa. Jenayah Rusia di Syria, kita tak akan lupa. Jenayah Amerika dan permainan licik Amerika Syarikat di Syria, kita tak akan lupa. Semua ni musuh Allah, tuan-tuan. Jangan kita terpedaya dengan janji mereka. Yurdunakum bi afwahihim wa ta'ba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun. Kerana اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله. يا الله, اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله. Tengok ayat 9 ni. اشتروا بآيات الله. Adakah kita ingat orang kafir tak boleh ke nak jual ulama kita, nak beli? Boleh. Allahu Rabbi. Kalau negara kafir ni nak beli ulama kita supaya menyokong dia, senang, bayar je. اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة
وأولئك هم المعتدون لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة. Mereka tak akan peduli, mereka tak akan kisah. Kalau awak ni orang beriman kepada Allah dan Rasul, kalau awak ni seorang mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, mereka tak akan peduli, mereka akan bantai kita habis-habisan. Ya Latif, la yarqubun fi mu'minin illa wala dhimmah wa ulaika humul mu'tadun. Tapi kita orang Islam lain, tuan. Allah Subhanahu wa Ta'ala kata, tengok, فَإِنْ تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُوا الزَّكَاةَ فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ. Ya salam. فَإِنْ تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُوا الزَّكَاةَ. Siapa-siapa yang mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, siapa-siapa yang dirikan salat, membayar zakat, maka dia saudara kita. Islam ni agama persaudaraan. Tak kira warna kulit. Mu orang putih ke, orang hitam ke, orang hitam legam ke, Islam tidak ada perbezaan. Tapi orang kafir, orang Kristian, mereka ada perbezaan. Mereka akan memilih bulu, pilih bulu. Kalau engkau ni mata biru, engkau ni putih selepuk, boleh. Engkau ni jadi saudara mereka. Tapi Islam tidak memilih bulu, tidak pilih kasih, tidak memilih warna kulit ataupun warna mata. Semua kita saudara. Arab, Melayu, India, Cina, bila mengucap la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, dia akan jadi Islam. Jadi Islamlah agama yang paling indah. Jangan terpedaya dengan Kristian, Orthodoks, Protestan, Katolik. Allah Subhanahu wa Ta'ala gelar mereka sebagai kafir. Allah Subhanahu wa Ta'ala kata, "Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-Masih ibn Maryam." Orang yang mendakwa Nabi Isa al-Masih adalah anak Allah ataupun Allah, mereka telah kufur. وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. أغنية من دعوة نبي إيسى إتو الله لك كفر. سدن كان نبي إيسى عليه السلام menyeru Bani Israel untuk sembah Allah yang satu. Wa qala Isa ya bani Israel a'budu Allah rabbi wa rabbakum. Ay wahai Bani Israel, sembah Allah Tuhan aku dan Tuhan kamu. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi al-jannah. Barang siapa yang syirik pada Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan haramkan dia masuk syurga. Dan orang Kristian sekarang ni adalah orang kafir, orang musyrik. Mereka bukan ahlul kitab. Mereka bukan ahlul kitab. Wallahu alam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala sentiasa melindungi umat Islam di mana mereka berada. Jangan kita terpedaya, jangan kita tertipu dengan janji manis ataupun dengan pemimpin-pemimpin yang tangan mereka pernah berlumuran, apa dipanggil? Mereka yang tangan mereka pernah berkelimp apa? Ya, tangan mereka pernah terjerumus dalam darah orang Islam. Apa kita panggil? Tangan mereka pernah, maksudnya mereka pernah melakukan jinayah terhadap umat Islam. Satu ketika tiba-tiba kita melantik mereka sebagai Amirul Mukminin. Allahu Akbar. La hawla wa la quwata illa billah. Allahumma inna na'udhu bika mina an-nifaq wa syaril munafiqin. Sahabat, bayangkan Allah Subhanahu wa Ta'ala gelar mereka yang menyebelahi orang kafir. Allah Subhanahu wa Ta'ala gelar mereka yang menyembelahi orang Kristian dan Yahudi, bahawasanya dia telah jadi sebahagian daripada mereka. Ya ayyuhal surah Al-Maidah. Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhul yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya ba'd. Wahai orang beriman, janganlah menjadikan orang Yahudi dan Kristian sebagai sekutu. Jangan. Ba'dhum awliya ba'd. Mereka ni orang Yahudi dan Nasrani, mereka menyokong sesama mereka. Allahu Akbar. Ba'duhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi al-qawma al-zalimin wa man yatawallahum minkum fa innahu minkum. Barang siapa yang menyebelahi, barang siapa yang percaya Yahudi dan Nasrani, maka dia pun sebahagian daripada mereka. Inna Allah la yahdi al-qawma al-zalimin. Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan berikan
sebarang petunjuk kepada orang zalim. Allahu Akbar. Saya nak kisah satu cerita. Saya nak cerita satu peristiwa yang sangat indah mengenai seorang sahabat muda. Nama dia Zaid Ibn Al-Arqam radhiyallahu an. Bukan Ibn Abi Al-Arqam yang di Makkah, tak. Dia ni orang Ansar. Zaid Ibn Al-Arqam Al-Ansari radhiyallahu anhu قال كنت في غزوة في غزاة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وكنت مع عمي وكنت في ركب قريب من المنافقين. زيد رضي الله عنه bersama pak saudara dia, mereka dalam satu peperangan dengan Rasulullah, maksudnya mereka menyertai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan Zaid balik daripada satu peperangan. Tapi unta Zaid dengan pak saudara dia sangat slow apa ni? Oh ya Allah. Zaid radhiyallahu an, Zaid radhiyallahu an bersama pak saudara dia, mereka berjalan di, maksudnya sebelah orang munafik. Dan orang munafik ketika itu Abdullah ibn Ubay ibn Abi Salul dan geng-geng dia, mereka berborak sesama mereka. Abdullah ibn Ubay ibn Abi Salul, mereka sembang cakap di kalangan mereka. Abdullah ibn Ubay kata, wallahi qala la tunfiqu ala min inda Rasulillah hatta yanfaddu. Abdullah ibn Ubay ibn Abi Salul dikata, jangan kamu belanja sebarang duit terhadap Muhammad dengan sahabat dia. Jangan bagi duit kepada sahabat Muhammad supaya sahabat-sahabat Muhammad ni tinggalkan dia, biar Muhammad seorang di Madinah. Lepas tu Abdullah bin Ubay kata kepada geng-geng munafikin dia, la'in raja'na ila al-Madinati la yukhrijanna al-a'azz minha al-adhall. Kata Abdullah bin Ubay ibn Salul, nanti kita balik Madinah, kita akan hambak orang-orang muhajirin, orang-orang hina ni, pendatang ni. Kata Abdullah bin Ubay, dan kitalah orang yang tinggi, kitalah yang ada maruah. Lalu Zaid radhiyallahu an dengar bisikan-bisikan dan rancangan Abdullah ibn Ubay ibn Salul, ketua munafiqin, dan dia dengar semua yang mereka bisik. Dia balik ke Rasulullah. Dia tak cakap ke Rasulullah direct. Dia cakap ke pak saudara dia. Dia cakap ke pak saudara. Faqultu dhalika li ammi, fa naqala ammi dhalika ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Maka pak saudara Zaid sampaikan apa yang Zaid dengar kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka baginda alaihi salatu wasallam panggil Abdullah bin Ubay dan panggil orang munafiqin. Panggil mereka. Dia tanya, "Ma alladhi qultumu? Wahai Abdullah bin Ubay, adakah engkau kata gini-gini? La in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'zu minha al-adhal." Adakah engkau kata, "La tunfiqu ala man 'inda Rasulillah hatta yanfaddu?" Adakah engkau kata, wahai Ubay, Abdullah bin Ubay ibn Salul, awak ke yang kata, jangan belanja atas sahabat Muhammad supaya sahabat-sahabat Muhammad tinggalkan dia? Lalu, faja'ala yahlifu billahi annahu lam yaqul dhalik. Tiba-tiba Abdullah bin Ubay ibn Salul duk sumpah, demi Allah, aku tak kata pun macam tu. Semua ni fitnah. Ni munafik tipu. Munafik ni beripu. Dia sumpah. Allahu Akbar. Allahumma inna na'udhu bika minan nifaq. Antara perangai orang munafik, dia akan selalu sumpah. Tapi bila time datang untuk menyokong sunnah Rasulullah, dia antara orang paling awal cabut lari. Subhanallah. Dia suka sumpah. Yahlifuna bi, Allah sebut dalam surah Taubah, yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufr wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu. Ya Allah, yahlifuna billahi ma qalu. Sentiasa sumpah. Padahal belakang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orang munafik akan buat pelbagai rancangan. Jadi bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanya bersemuka dengan Abdullah ibn Ubay ibn Salul, menafikan segala cerita yang disampaikan oleh Zaid kepada pak saudara dia. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panggil Zaid. Qala ya Zaid. Rasulullah panggil Zaid ibn Arqam. Rasulullah kata, ya Zaid, bagaimana awak kata gitu? Sedangkan Abdullah ibn Ubay ibn Salul dinafikan, dia tak kata macam tu. Qala Zaid, perawi hadis, fakadzabani Rasulullah wa saddaqa Abdullah ibn Salul.
Kata Zaid, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak percaya aku. Rasulullah percaya ketua munafiqin. Qal falam faraja'tu ila baiti fil madinah wa makastu mahmuman. Fama kuntu fama marra alayya min alhammi mithla dhalika alyawm. Falam ahtam mithla dhalika alyawm. Dia kata aku dah risau, jadi sedih. Aku tak pernah sedih dan kecewa seperti hari itu kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam percaya Abdullah bin Ubay dan baginda alaihi salatu wasallam tidak percaya cerita yang dibawa oleh Zaid. Sedangkan Zaid dengar sendiri. Tiba-tiba hari yang sama Allah Subhanahu wa taala turunkan surah Al-Munafiqun. Dan Allah Subhanahu wa taala turunkan ayat yang membongkarkan kejahatan Abdullah bin Ubay. Allahu akbar. Humul ladzina yaquluna la tunfiqu ala man 'inda rasulillahi hatta yanfaddu walillahi khazainu as-samawati wal ard. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل. الله سبحانه وتعالى ترونكن أي أي أبو يا منافقين كتا الله سبحانه وتعالى بنكر كان دلم سورة المنافقون. الله أكبر. مك رسول الله صلى الله عليه وسلم بانجل زيد ابن الأرقم. رسول الله صلى الله عليه وسلم كتا يا زيد أبشر فإن الله قد صدقك. رسول الله صلى الله عليه وسلم كتا زيد برتوه وهي زيد Allah Subhanahu wa taala percaya engkau wahai Zaid. Apa yang engkau kata betul? Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus menjadikan Zaid antara sahabat yang benar. Itulah tuan-tuan rahmati Allah, kelebihan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikut wahyu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikut wahyu. Sebab itulah baginda alaihi salatu wasallam bila Al-Quran turun, Allah Subhanahu wa taala membongkarkan penipuan orang munafik. Sebab itulah teman-teman yang dirahmati Allah, kita minta Allah Subhanahu wa taala selamatkan kita daripada orang kafir dan orang munafik yang menyembelih orang kafir. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jauhkan perangai nifaq daripada hati kita ya Allah. Allahumma atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi.